Kita telah mendengar kenyataan itu berulang kali dikatakan mengaitkan perkampungan Cina dengan komunis. Perkampungan orang saya ceritakan sejarahnya. Saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Orang Cina jadi mangsa, dikurung di tempat kurungan, bukan kampung baru. Maran tarik balik kenyataan itu. Kerja belah sana dia si fitnah aja. Kerja manjang-manjang fitnah. Kampung baru fitnah, makanan fitnah. Apa macam? Perlulah apa macam? Yang lain sila duduk. Ah, macam apa hal? Macam apa hal? Pendidikan ada. Macam apa hal? Ada ubah silibus sejarah. Ni menteri pendidikan tak, ada. Masa kamu jadi kerajaan dulu kenapa tak ubah? Okey, yang buat. Masa so, kamu jadi kerajaan dulu kenapa tak ubah? 33 bulan dulu kenapa tak ubah? Itu faktanya. Ah, kenapa tak ubah? Kenapa? Terima kasih. Satu lagi yang ada pertua ialah cadangan menteri perumahan dan kerjaan tempatan untuk menjadikan kampung baru Cina sebagai tapak warisan UNESCO. Apa rasionalnya? Yang ada tu tahu tak? Sejarah pembinaan kampung baru Cina adalah hasil daripada perjuangan ataupun langkah tindakan komunis mengganggu negara kita. Dan ini matlamat utamanya. Kalau kita jadikan kampung baru ini sebagai kampung tapak warisan, bermakna peraturan dewan ini bersaja bersetuju sebab mengesahkan bahawa perjuangan peraturan dewan adalah yang betul. Tidak baik itu yang merupakan sejarah hitam negara diiktiraf sebagai perjuangan bagi peraturan dewan. Peraturan jadi Datuk Yang Bertua, saya peraturan dewan. Puan Yang Bertua, saya harap cadangan saya minta Yang Mohd Maran kerana ini duduk menjelaskan. Peraturan dewan. Peraturan dewan 36/9-C. Tadi Yang Berhormat Maran duduk dulu. Cakap ya. Telah membangkitkan isu perkampungan Cina dan pada masa yang sama telah mengeluarkan kenyataan-kenyataan berkenaan dengan komunis. Apa kaitan perkampungan Cina dengan komunis? Timbalan Perdana Menteri Petua, ini adalah perkataan-perkataan yang harus menaikkan perasaan bersakit-sakit hati atau bermusuh-musuhan di antara satu kaum dengan kaum yang lain. Apa ada kaitan? Apa kaitan? Apa kaitan kenapa Maran mengeluarkan kenyataan perkampungan Cina dan mengaitkannya dengan komunis? Saya minta Yang Berhormat Maran tarik balik dan minta maaf kerana ini adalah menghina orang-orang Cina. Perkampungan Cina. Puan Yang Bertua, saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Apa perkaitan perkampungan Cina dengan komunis? Jolotong, duduk jap. Saya nak ceritakan bagaimana sejarah pembinaan kenyataan itu Cina. Dibuat mengaitkan komunis dengan perkampungan Cina. Kenapa? Saya nak beritahu bahawa sejarah penubuhan kampung baru Cina dan saya terlibat masa itu. Bagaimana kita nak neutralize pengaruh komunis di kalangan Timbalan Yang Dipertua. Bukan semua. Kita telah mendengar kenyataan itu berulang kali dikatakan mengaitkan perkampungan Cina dengan komunis. Perkampungan orang saya ceritakan sejarahnya. Saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Orang Cina jadi mangsa. Sebab dikurung saya di tempat kurungan, bukan kampung baru nama cantik. Dia membilangkan saya pun mangsa. Rumah terpaksa dirobohkan secara paksaan, dipindah ke tempat kurungan. Namanya kampung baru tapi tempat kurungan British. Ini sangat menyenggung hati orang-orang Cina. Kita jadi mangsa. Inilah kelakuan Perikatan Nasional. Saya minta Yang Berhormat Maran untuk buat penjelasan. Saya ceritakan sejarahnya. Sejarahnya kita jadi mangsa, orang Cina jadi mangsa. Saya tak nak rumah terpaksa dipaksa dirobohkan untuk pindah ke tempat kurungan, tahu tak? Orang-orang Cina menjadi mangsa komunis juga. Tak ada toilet pun. Orang-orang Cina juga menjadi mangsa komunis. Pergi ke sana, tahu tak sejarah? Jangan putarbalikkan sejarah. Orang jadi mangsa. Sejarah dia ialah orang-orang Cina dipaksa ke satu tempat kurungan British. Yang lain betul tak? Dulu, itu sejarah. Dari Yang Berhormat Maran, rumah dipaksa dirobohkan, betul tak? Mengelakkan orang dari satu tempat dipaksa berhijrah ke satu tempat secara paksa, tahu tak? Itu yang dia. Itulah sejarah. Saya nak betulkan itulah sejarah. Yang Berhormat Beruas dan Jelutong, sila duduk dulu. Saya minta penjelasan daripada Yang Berhormat Maran. Ya. Jangan dia buat. Saya minta Yang Berhormat Maran untuk buat penjelasan mengapa mengaitkan komunis dengan kampung Cina. Saya menyebut, saya bila cadangan diadakan.
Sebab sejarah dahulu, rancangan British, masa British tu mengalihkan orang Cina di kampung-kampung baru Cina kerana mereka terpengaruh dengan komunis. Saya tidak kata orang Cina itu komunis. Di malam speaker, baru kita dengar beliau mengatakan orang-orang Cina terpengaruh dengan komunis. Nantilah jelutong dia nak bagi penjelasan, tak habis lagi, hormatlah speaker. Jumlah speaker, beliau mengatakan orang-orang Cina terpengaruh dengan komunis. Orang-orang Cina di Malaysia dibunuh oleh komunis. Sila duduk dulu. Rumah speaker bagi betul ruang. Lah, betul lah. Buat penjelasan dulu. Sebab saya minta Maran tarik balik. Yang Rahmat, dah elakkan orang Cina terpengaruh dan dijat dihanati oleh komunis. Kampung baru Melayu pun ada yang terlibat dengan komunis tu. Ini pada zaman British 1948. Siapa cakap? Yang Berhormat Maran. Sudah. Jadi sebab itu Datuk Tuan Yang Tua, saya tak nak bila diiktiraf sebagai warisan UNESCO, seolah kita mengiktiraf komunis berada di negara kita. Saya sekarang orang Cina, saya sayang kepada Yang Tua. Kita nak sama, ini negara kita, negara berbagai kaum. Kenapa pula kita nak benarkan diiktiraf sebagai sedangkan itu merupakan tempat pengaruh komunis? Tak ada orang bantah pun kampung tradisi ini Melayu dijadikan warisan UNESCO. Kita semua sokong untuk bangunkan negara. Jangan putar balik. Saja gunakan bangsa, agama saja. Yang itu berhormat, tak baik untuk pembangunan negara kita. Yang Berhormat saya, Maran. Saya nak habis satu lagi. Yang Berhormat Maran, saya rasa Yang Berhormat Maran tak perlu sebut mana-mana kaum yang terpengaruh oleh komunis. Tuan yang bertua. Di kawasan saya ada kampung Melayu yang terpengaruh dengan komunis. Mika, minta dia tarik lah sekejap. Kamu baru. Ni, Marang ni. Minta dia tarik balik ni. Tak betul tu. Apa tak betul? Saya terlibat. Tak betul. Saya terlibat dengan kempen. Jangan buat fitnah. Jangan buat fitnah. Jangan buat fitnah. Itu fitnah sebenarnya tu. Fitnah. Fitnah. Sejarah dia. Tak betul. Puan Speaker, ululangan yang tak tahu sejarah. Komunis orang Melayu pun ada komunis. Okey, Datuk Yang Bertua. Saya bagi tajuk lain. Tak betul Marang ni. Terima yang ini bertua. Minta dia tarik balik, Speaker. Sebelum saya masih lagi berpegang kepada bantahan saya. Kenyataan kita mewujudkan kampung-kampung baru. Kampung-kampung baru Melayu Cina ini untuk mewujudkan perpaduan. Tak ada kena mengena dengan komunis. Maran, jangan putar belit. Jangan putar belit. Tolong tarik balik kenyataan itu. No. Saya minta Maran tarik balik kenyataan itu. Kerja belah sana nasi fitnah aja. Kerja manjang-manjang fitnah. Kampung baru fitnah, makanan fitnah. Apa macam? Perlulah apa macam? Yang lain sila duduk. Macam apa hal? Macam apa hal? Pendidikan ada. Macam apa hal? Pendidikan ada. Ubah silibus sejarah. Ni menteri pendidikan tak, ada. Masa kamu jadi kerajaan dulu kenapa tak ubah? Okey, yang buat. Masa kamu jadi kerajaan dulu kenapa tak ubah? 33 bulan dulu kenapa tak ubah? Itu faktanya. Kenapa tak ubah? Kenapa tak ubah? Perlu langit sila duduk. Macam pun duduk. Saya tak suka kalau DP. Wan yang bertua. Di kampung Melayu pun belajarlah sejarah. Hulu langat sila duduk. Kalau tidak saya rehatkan hulu langat. Okey. Yang Berhormat Maran. Yang Berhormat Maran. Tadi Yang Berhormat Maran sudah kata kaum lain pun terpengaruh. Jadi sila tarik balik kaum Cina itu. Wah, betul. You rational sikit. Ini sejarah. Kampung ya, Melayu sejarah. Pun ada terpengaruh dengan komunis. Ya, betul. Tapi kenapa? Saya tak pernah sensitif pun tentang Yang Melayu. Yang Berhormat Maran komunis hanya sebut Cina. Kalau mereka terpengaruh dengan komunis. Ada orang Melayu yang terlibat dengan komunis tau? Ya, tapi tadi saya nak ceritakan sejarah kampung Cina. Baru. Saya tak nak bila bawakan di bawah apa ni UNESCO ni, seolah kita itiraf benda itu. Nantilah saya cakap dulu. Puan Speaker, bila Tun Razak pergi ke Beijing, antara perkara pertama yang kita normalisasikan Malaysia-China ialah memberitahu Beijing jangan masuk campur urusan Malaysia membasmikan komunis di tanah Melayu. Ya, okay. Itu menunjukkan memang ada pengaruh kaum Cina dalam komunis. Bukan semua, tapi ada fakta. Takkan kita nak ubah fakta? Masuklah ucapan saya. Terima kasih.
Jadi betul. Betul. Fakta ni 99 peraturan dewan 99. Peraturan dewan 99. Ramai orang Cina, pemimpin Cina dibunuh terus. 99. Orang Cina pun dibunuh oleh komunis, betul tak? Komunis itu dalam sejarah kerana pergolakan politik. Jadi ramai orang Cina kena dibunuh, termasuk pemimpin-pemimpin Cina, termasuk ketua polis Melayu juga. Perak seorang Cina. Jangan tujuan ini yang dipetua telah membuat satu keputusan di bawah peraturan 99 di mana peraturan itu adalah muktamad. Dan yang dipetua telah meminta Maran menarik balik kenyataan terhadap perkampungan-perkampungan Melayu dan Cina kerana beliau mengeluarkan kenyataan bahawa perkampungan-perkampungan ini orang-orang Melayu dan Cina boleh terpengaruh dengan komunis. Jadi saya minta Berhormat Maran tarik balik kenyataan-kenyataan itu. Umur yang buat apa sekarang? Umur yang buat apa sekarang? Umur. Tarik balik. Ini tak ada kena-mengena dengan umur. Jangan keluar. Tuanku, tuanku telah pun menyatakan jangan sentuh isu 3R. Dalam titah tuanku, tuanku menyatakan jangan sentuh isu 3R. Bukan isu 3R tu. Maran, tak dengar tak Maran? Tidak perlulah, bukan 3R. Ya Mak, saya terus. Ini sejarah. Cerita sejarah. Keputusan pulang telah dibuat. Maran, tarik balik. Pulanglah pada kita. Ya Mak, tak boleh. Kita betul saja. Saya fikir penyelesaian. Okay, ya, supaya ya, okay. Siapa tak puas hati tulis surat pada speaker dan Maran teruskan perbahasan. Puan tua sikit. Boleh buka Wikipedia. Apa yang disebut oleh Maran ialah fakta sejarah yang tercatat. Apa fakta sejarah? Kalau sekiranya kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan orang komunis? Semomat. Sila buka sejarah. Ini kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? Ini fakta. Kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? 50 waktu. Kenapa kaitkan perkampungan Cina dengan komunis? Yang Berhormat Ali Yang Berhormat. Tarik kali ini sejarah dan untuk berikutnya ya Mak, itu sejarah orang Cina jadi mangsa dikurung saya oleh tahu. British orang Melayu pun dibunuh betul jadi, ya, betul. Jadi kenapa kaitkan kampung Ali Yang Berhormat. Yang Berhormat Maran, mengikut peraturan 36(9C), perkataan-perkataan yang digunakan oleh Yang Berhormat Maran menaikkan perasaan pesakit-sakit hati atau pemusuh-musuhan di antara satu kaum dengan satu kaum dalam Malaysia. Jadi saya harap Yang Berhormat boleh tarik balik yang kaum Cina itu. Kalau ada perkataan keputusan, keputusan tu. Saya kalau ada kalau tak setuju bawa usul di luar. Keputusan. Yang Berhormat, kalau ada perkataan yang mengusik perasaan saya tarik balik. Tapi di sejarah minta maaf. Sejarah kampung baru Cina memang asas dia untuk membolehkan dan menyelamatkan orang Cina daripada pengaruh komunis. Orang Melayu pun ada kan? Orang Melayu pun dibunuh. Ini fakta. Kenapa nak ada fakta? Minta maaf ya Mak. Itu okay, politik British. Faham tak? Itu politik British untuk terus berkuasa di Malaysia. Memanglah politik tak, British. Tak jangan libatkan sudah. British dah berkuasa dengan mangsa Cina yang jadi. Yang lain sila duduk. Okay, Yang Mat. Saya sudah buat petua bahawa Yang Berhormat Maran boleh tarik balik. Kalau tidak mahu, saya harap Yang Berhormat Maran. Sejarah, fakta sejarah saya tidak akan tarik balik. Kalau ada kata-kata saya kasar, bolehlah. Mana saya tengok baliklah. Ansat. Yang Mat, saya tarik balik. Okey. Yang Mat Parti. Ataupun Yang Mat dah buang semua pesta sejarah ni? Okey. Saya pergi yang terakhir, Yang Mat. Masa sudah tamat. Masa tamat? Sebab tu dia kacau saya. Masa sudah tamat. Terima kasihlah. Oleh itu saya mau menyokong.